Hai, assalamualaikum korang. Jemaah sedapur. Okey, menu kali ni saya nak masak bihun goreng sos cili. Bahan-bahan yang saya gunakan ada bawang putih, bawang merah besar, ada carrot dan daun bawang. Ni bihun yang telah direndam untuk 2 orang makan saja. Ada 2 biji telur. Panaskan minyak, tumis bawang putih dan bawang merah besar dulu sehingga naik bau dan sedikit kekuningan. Seterusnya bolehlah masukkan 2 biji telur tadi. Biarkan sekejap supaya dia masak dan kacau perlahan-lahan biar telur ni hancur. Bila telur dah hampir masak dan hancur, boleh masukkan sedikit air sebab saya tak nak telur ni terlampau kering. Seterusnya masukkan sos cili lebih kurang dalam 2 sudu besar. Masukkan juga perasa, garam, gula, ajinomoto secukupnya. Kacau biar spati. Seterusnya masukkan carrot, teruskan kacau. Kemudian masukkan bihun yang telah direndam dengan air tadi. Teruskan kacau biar rata. Kalau rasa tak cukup sos cili, boleh tambah lagi sedikit dan teruskan kacau. Bila bihun dah hampir masak, bolehlah masukkan daun bawang dan teruskan kacau sehingga masak. Okey, bihun goreng sos cili saya dah siap. Okey, memang mudah sangat, simple, memang sesuai sangat dijadikan sarapan pagi. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.